Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Bagi pihak Kementerian Pertanian Industri Asas Tani, saya mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan ke atas titah diraja dan yang telah menyentuh pelbagai perkara di bawah tanggungjawab Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Seramai 18 ahli yang berhormat telah mengambil bahagian dalam perbahasan menjunjung kasih titah diraja pada sesi kali ini. Sesungguhnya Kementerian menghargai segala pandangan, teguran dan cadangan ahli-ahli yang berhormat tersebut. Tuan Ibtua, Yang Berhormat Sabak Berenam telah membangkitkan isu mengenai langkah-langkah untuk meningkatkan pengeluaran padi. Untuk makluman Yang Berhormat, Kementerian telah melaksanakan beberapa inisiatif bagi meningkatkan hasil pengeluaran padi dan ini juga secara tidak langsung dapat meningkatkan pendapatan pesawah. Di antara inisiatif yang telah dijalankan adalah seperti berikut. Yang pertama, pengurusan sawah secara berpusat melalui pelaksanaan projek di bawah NKEA. Yang kedua, menggalakkan amalan pertanian baik ataupun GAP, Good Agriculture Practice. Yang ketiga, menjalankan penyelidikan dan pembangunan bagi menghasilkan variety padi yang baru seperti MR253, MR263 dan MR269. Dan yang keempat, mempergiat penggunaan otomasi seperti transplanter dan row seeder. Yang Berhormat Sabak Berenam juga telah membangkitkan isu berkenaan padi hybrid. Untuk makluman Yang Berhormat, variety padi hybrid mula ditanam di negara China dan kini telah ditanam di India, Bangladesh, Filipina, Indonesia dan Vietnam. Pada masa ini, Kementerian belum bercadang mengiktiraf variety luar negara seperti HZ1 dan HS98 untuk ditanam di Malaysia. Setiap variety yang hendak diisytihar mesti melalui beberapa peringkat ujian wajib seperti ujian peningkatan hasil dan ujian kerintangan terhadap penyakit dan serangga utama. Selepas itu barulah variety tersebut boleh diisytihar kepada petani. Syarikat RB Biotech Sdn Bhd telah dilantik oleh Kementerian untuk melaksanakan projek percubaan pengeluaran padi hybrid bagi tahun 2011 dan 2012. Satu variety padi baru hybrid yang diberi nama Siraj telah mula diperkenalkan pada 1 Jun 2011 dan penilaian prestasi padi Siraj mendapati peningkatan hasil adalah hanya sekitar 1 hingga 1.5 tan metrik per hektar berbanding penggunaan benih padi inbreed variety MR219 atau MR220 dibandingkan sedangkan kosnya jauh lebih tinggi. Oleh itu ianya masih belum sesuai untuk dikomersialkan. Yang Berhormat Sabak Berenam dan Yang Berhormat Jerlun telah membangkitkan isu berkenaan benih padi yang baru dan berkualiti. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, penyelidikan dan pembangunan terhadap variety padi sentiasa dijalankan dari masa ke semasa. Variety padi iaitu MR269 telah diperkenalkan bagi menggantikan variety semasa iaitu MR219 yang telah digunakan lebih dari 10 tahun dan mudah diserang penyakit. Kajian juga sedang dijalankan bagi memperkenalkan variety padi aerob yang boleh ditanam di kawasan yang tidak perlukan air bertakung dan hanya memerlukan penggunaan air yang minimum
secara semburan seperti tanaman sayur. Penggunaan varieti-varieti baru ini bukan saja dapat mengurangkan penggunaan air dan meningkatkan pengeluaran padi negara, malah dapat meningkatkan pendapatan para pesawah itu sendiri. YB Ketereh telah mengesyorkan penukaran sistem pumping di tali air kemubu kepada sistem gravity. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan pada dasarnya memberikan keutamaan kepada sistem pengairan secara gravity jika ianya bersesuaian dari segi teknikal dan kewangan. Antara kriteria yang dipertimbangkan semasa pembinaan baraj untuk tujuan pengairan adalah kuantiti air dan kos pembinaan. Berdasarkan penilaian awal, pembinaan baraj di Sungai Kelantan tidak sesuai untuk dilaksanakan kerana faktor-faktor berikut. Yang pertama, pembinaan baraj merintangi Sungai Kelantan untuk meninggikan air sungai ke paras sawah di Kemubu akan menenggelamkan kawasan-kawasan rendah di sepanjang Sungai Kelantan dan anak-anak sungai di sebelah hulu baraj. Yang kedua, jika baraj dibina jauh ke hulu, masalah akan timbul bagi membina laluan tali air baru dari baraj ke kawasan Kemubu. Dan yang ketiga, kos pembinaan baraj merintangi Sungai Kelantan memerlukan peruntukan melebihi RM300 juta. Walau bagaimanapun, bagi mengatasi masalah paras air sungai yang rendah ini, projek pembinaan sebuah empangan dasar beserta dua pintu air berjumlah RM40 juta akan dijalankan pada penghujung tahun ini dan dijangka akan mengambil masa selama 18 bulan untuk disiapkan. Kriteria bangun yang lain. Okey. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Berdasarkan keterangan yang pertama kalilah saya dengar dalam Dewan ini, di mana nampaknya seolah-olah kerajaan telah pun membuat kajian yang mendalam sehinggakan kerajaan membuat rumusan bahawasanya pembinaan baraj ini tidak sesuai seperti mana yang Menteri sebut tadi, dan antara sebabnya adalah kerana masalah sebahagian daripada kawasan hulu sungai yang mungkin tenggelam, pembinaannya mungkin terlalu jauh ke hulu dan menyebabkan kos pembinaan kira-kira RM300 juta. Adakah kerajaan sedar bahawasanya RM300 juta ini adalah satu angka yang sangat-sangat kecil berbanding dengan faktor-faktor berikut? Pertama, sistem pumping yang kita gunakan sekarang melibatkan perbelanjaan kos elektrik RM10 juta setahun. Bermakna dalam tempoh 10 tahun, kosnya telah pun boleh mencecah sampai RM100 juta. Yang kedua, RM300 juta itu terlalu kecil berbanding dengan setiap musim apabila kawasan-kawasan ini gagal ditanam, kerugian secara langsung dan tidak langsung bagi satu musim sudah pun mencecah RM300 juta kerugian. Dan kerugian secara langsung dalam satu musim melebihi RM100 juta. Apalah sangat RM300 juta yang boleh kita dapatkan semula dari segi hasil penanaman yang mungkin hanya dalam masa 2-3 tahun. Yang keduanya, Yang Berhormat Menteri, kalau kita tengok lembangan sungai-sungai di beberapa buah negara termasuk di Pakistan, di India dan beberapa buah negara yang mempunyai masalah yang sama, mereka membinakan baraj dan tidak pun menimbulkan masalah banjir kerana sungai-sungai cabang daripada sungai di hulu itu boleh dibina gate dan kaedah-kaedah kawalan. Saya ingin mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri, siapakah yang memukakan laporan teknikal yang menyatakan pembinaan baraj ini satu yang tidak viable dan sesuatu yang menyebabkan banjir? Yang Berhormat, daripada kajian yang dibuat oleh pihak teknikal, apabila baraj ini dibina, air yang akan
naikkan adalah setinggi 5 meter. Bermakna 15 kaki tingginya. Ianya akan menenggelamkan kawasan-kawasan di sekitar baras itu dibina. Jadi seperti kita tahu, di Kelantan, yang Muhammad lebih arif daripada saya percaya, di sepanjang Sungai Kelantan, semuanya dipenuhi oleh kawasan-kawasan penempatan penduduk dan sebagainya. Jadi dengan ketinggian 15 kaki air sungai yang terpaksa dinaikkan sepanjang masa, ini bermakna banyaklah kawasan-kawasan perkampungan yang akan ditenggelami air, walaupun tidak bukan suatu kawasan banjir pun. Kawasan tidak banjir waktu hari biasa pun, air sungai yang dinaikkan akan tetap di dalam peringkat 15 kaki tinggi. Jadi itu masalah pertama yang dihadapi. Tetapi tentang elektrik 10 juta setahun dan sebagainya, saya akan bangkitkan perkara itu. Mungkin perkara ini tidak ada dalam pertimbangan dan sebagainya. Walau bagaimanapun kita akan lihat. Ya, Muhammad Menteri, ya. Masalah kekurangan air dalam kawasan Jelapang Padi kedua terbesar negara ini bukan berlaku dalam masa 2-3 tahun kebelakang. Gagal menyelesaikan masalah ini. Dan kalau untuk tempoh 5 tahun yang akan datang juga kerajaan masih gagal mengatasi masalah ini, saya menganggapkan juga saya gagal sebagai ahli parlimen dan wakil-wakil rakyat gagal dan kerajaan gagal menyelesaikan masalah ini. Sedangkan kita tahu masalah ini terlalu mendesak. Pada sedang masa kita bersidang ini pun, keseluruhan kawasan di Kemumbu sudah pun hampir 3 bulan tidak mendapat air. Dan bayangkan berapa ribu petani yang menyalahkan kadar kerana mereka tidak faham masalah kita. Jadi untuk memberikan jawapan bahawasanya sistem ini tidak boleh ditukar adalah juga bermakna kita akan kekalkan sistem pumping. Seterusnya, Ibu Hormat Menteri, saya ingin highlightkan di sini daripada jawapan Ibu Hormat Menteri menyatakan di akhir tahun ini kita akan belanjakan 40 juta untuk membina rubber dam dan dua empangan. Saya harap Ibu Hormat Menteri memahami bahawasanya itu hanyalah untuk menyelesaikan masalah di satu rumah pam sahaja. Sedangkan sistem di kadar itu melibatkan 3 rumah pam dalam kawasan di sebelah kiri dan kanan Sungai Kelantan. Saya mencadangkan supaya Berhormat Menteri dapat mengaturkan satu lawatan supaya saya boleh host lawatan yang Berhormat Menteri untuk saya bawa yang Berhormat Menteri tengok keadaan sebenar on the ground. Saya juga tidak yakin bahawa dengan menaikkan 15 kaki, kalau kita naikkan 810 km daripada empangan Kemubu dengan menaikkan air sebanyak 15 kaki kawasan-kawasan sekitar banjir, saya kata ada reservation tentang laporan yang sedemikian.